Terima kasih Niza di Angkasa Puri. Pesta berkenaan selain menonjolkan keunikan budaya minoriti masyarakat Malaysia, sentiasa menghormati adat resam setiap kaun yang merupakan resipi keharmonian negara ini. Serentak dengan itu, Kementerian Bertanggungjawab menyatakan kesediaan untuk terus menyokong dengan menyalurkan bantuan untuk penganjurannya. Masyarakat Siam ni ada jumlah dalam 60,000 di negara Malaysia kita ini, dan mereka adalah merupakan kaum bumi putra. Jadi saya selaku menteri yang bertanggungjawab kepada kebudayaan amat merasa perlu untuk kita memelihara. Festival ini juga bakal menyumbang kehadiran pelancong mencecah 31.8 juta orang ke Malaysia dengan anggaran pendapatan kira-kira RM118 bilion tahun ini. Terdahulu, Datuk Seri Muhammad Nazri menyempurnakan majlis perasmian Festival Loi Keraton peringkat Negeri Kelantan 2017 di Wat Utamaram, Pasir Mas. Sokongan yang diberikan kementerian dihargai Persatuan Wanita Siam Negeri Kelantan. Dan tidak lupa, kerajaan Malaysia tak pernah lalaikan masyarakat Siam setakat ini dan harap berkenaan ini memanjangkan selama-lamanya. Malah, penganjuran kali ini juga disifatkan pengunjung begitu meriah dengan penyertaan pelbagai kaum. Memang sedap. Suka tengoklah. Cara dia main, kita puas hati lah. Sebab kita biasa dengan dia ni boleh kata ke, setiap kali buat kita kata ke. Rasa ada semangat harmoni muhibah antara kaum lah di Malaysia kita ni. Daripada Melayu, Sia, Cina ada berlaku. Jadi, meriah lah. Hampir 2,000 loi keraton dihanyutkan dalam Sungai Lubuk Jong. Selain pelbagai tarian kebudayaan dipersembahkan termasuk menora, tarian etnik Siam, tarian Wau Bulan, selain pertandingan Ratu Nopamat. Banjir 2014 memberi impak besar bukan sahaja kepada rakyat tetapi juga pihak bertanggungjawab. Justru itu, kesiapsagaan sentiasa dipertingkat terutamanya Jabatan Bomber dan Penyelamat. Untuk tahun ini, persiapan telah dibuat lebih 1,000 pegawai serta anggota jabatan itu terutama dari segi mental dan fizikal untuk menghadapi musim tengkujuh. Malah cuti turut dibekukan mengikut keperluan. Persiapan logistik diberi keutamaan bagi memastikan semuanya berada dalam keadaan baik, termasuk 35 bot dan 7 lori yang bakal diguna untuk memindahkan penduduk terjejas banjir. Kalau banjir ini, situasi dia memerlukan pergerakan bot yang cepat dan keadaan air di Kelantan ini dia agak berarus. Kita memerlukan bot yang lebih stabil dan juga kawasan-kawasan bandar khususnya kita untuk menyelamatkan masa kita memerlukan lori. Beliau menyatakan demikian ketika sidang media di Kota Baru mengenai kesiapsiagaan jabatan menghadapi bencana banjir. Dalam masa yang sama, kerjasama turut dibuat bersama kerajaan negeri serta agensi terlibat. Masyarakat khususnya di Gua Musang, Kuala Krai, Pasir Mas, Rantau Panjang, Pasir Putih dan Jeli disaran membuat persiapan awal terutamanya menyimpan dokumen penting di tempat selamat. Ketika ini juga orang ramai dilarang mengunjungi kawasan rekreasi sama ada di jeram, sungai maupun pantai bagi mengelak sebarang insiden tidak diingini. Pusat Pengajian Siswaza Universiti Malaysia Kelantan UMK menawarkan kadar yuran berpatutan bagi mereka yang berminat untuk menyambung pengajian di peringkat ijazah sarjana dan doktor falsafah. Dekan Pusat Pengajian Siswaza UMK Profesor Abdul Jamal Abdul Hamid memberitahu, ketika ini tawaran yang dibuat bagi menarik penyertaan lebih ramai pelajar ke universiti ini. Ia termasuk mempromosi pengajian berkaitan di kedutaan asing. Pengajian siswazah di Universiti Malaysia Kelantan ini adalah satu pengajian yang sangat tinggi kualiti dan tarafnya, memandangkan para penyelia yang menyelia pelajar-pelajar ini adalah daripada kalangan profesor-profesor daripada pelbagai disiplin, sama ada dari disiplin
sastra, sains, kejuruteraan dan sebagainya. Beliau menyatakan demikian selepas majlis apresiasi graduan pasca Siswazah, Pusat Pengajian Siswazah di Kota Baru. 31 pelajar terdiri daripada 10 pemegang ijazah kedoktoran dan 21 sarjana menerima sijil masing-masing sempena istiadat convocation kali ketujuh yang berakhir semalam. Laporan itu menutup perkembangan semasa dari Kelantan. Kembali semula ke Studio 3 Angka Sepuri untuk laporan lain N5. Dengan itu, salam hormat dan selamat berhujung minggu.